الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا ونفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم اجعلنا من أهل القرآن واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة أيها الله الجماعة وبركاته. كيف حالكم؟ الحمد لله بخير. الآن نحن في شهر شعبان. نعم رمضان bulan Ramadan insyaallah hari Insyaallah. lusa besok Khamis. insyaallah Khamis Insyaallah. biiznillah taala. Jamil. Jadi hari ini insyaallah kita akan sedikit belajar tentang Ramadan juga. Mungkin kita akan insyaallah habiskan ayat ini. Dan apa itu Ramadan, ada beberapa perkara yang berkenaan dengan Ramadan itu. Bismillah ta'ala. Jadi nahnu fi surat Ali Imran al-ayah 73. Jadi jom kita ingat semula wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Janganlah tu'minu maksudnya apa? Kamu percaya dan janganlah kamu percaya. Jamil. Jadi kita kata apa ini? Yang wawul ataf di sini ada hubungan dengan ayat sebelumnya. Jadi ini kata-kata daripada ahlul kitab itu. Tengok di sini. Ini kita akan belajar satu ulumul Quran dalam apa balaghatul Quran, satu perkara baru itu dipanggil mudmirah. Mudmirah. Okay, ini first time kita akan belajar ini. Jadi agak susah sikit ya. Okay. Mudmirah ini seperti kita belajar seperti hazf. Al-hazf. Ingat. Hazf apa ini? Sembunyikan, ya, hapuskan kan, hazaf, hilangkan. Hazaf maksudnya padam, tapi hazaf maksud dalam apa ulumul Quran, dalam ilmu Quran ini maksudnya ingat, tersembunyi. Okey. Yani ada di sana sesuatu sudah dipadamkan. Kalau sudah dipadam maksudnya tersembunyi, masih ada di sana. Dilihat tapi masih ada di situ. Jamil. Yang hadaf ini, mudmirah ini, okay, kalau direct translation maksudnya tersirat. Apa maksudnya tersirat? Tersembunyi juga lah. Yang imply, indirect. One meaning is indirect, one meaning is implying. Ya? Kita cakap sesuatu tapi sebenarnya ada sesuatu perkara lain. Mudmirah. Jadi yang tersirat dengan tersembunyi, yani mudmirah dengan hadf ini lebih kurang sama di sini. Jadi dalam ayat ini kita akan belajar apa? Jom. Sebelum ini, okay, yang perkara ini kita akan tengok ini. Qul innal huda hudallah. Ini katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya al-hidayah, petunjuk, hidayah Allah. Kan? Qul innal huda hudallah. Jadi ini maksudnya apa? Yang minggu lepas kita belajar wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Janganlah kamu percaya kepada orang kecuali orang-orang mengikuti kamu. Yani ahli kitab ini kan mereka berkata. Jadi bahagian inilah ini berkenaan muslimin muslimat Islam. Okey, jadi wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakanlah kepada orang-orang Islam atau orang-orang lain, innal huda, sesungguhnya hidayah petunjuk itu hidayah Allah. Jadi
Di sini kita mula ada sesuatu di sini. An yu'ta. Yang an ini, okay. An ini, okay. Ini salah satunya BN. Okay, salah satunya BN. Kalau tersembunyi atau mukbirah di sini, atau yang lebih tepatnya di sini la. Tetapi la ini akan gabung dengan an. Kan an ini. Kalau la ini akan gabung dengan an, dia akan jadi li'alla. Okay. Jadi kalau kita tengok semula terjemahan yang bahagian ini, yang ini, ayyuda. Selepas yang petunjuk apa? Hidayah Allah. Di mana mungkin terjemahan ini di sini? Mana tahu ini? Macam mana mereka terjemahkan sini? Okay, katakanlah wahai Muhammad SAW, sesungguhnya petunjuk yang sebenarnya ialah petunjuk Allah. Demi. Okay, selepas ini mereka bermula macam mana? Boleh seorang baca? Baca yang ini, mungkin biru itu. Biru dulu. Yang Sesungguhnya petunjuk itu hanyalah petunjuk Allah. In the bracket, janganlah kamu yang bracket itu dalam kurungan itu, kenapa mereka buat kurungan itu? Sebab yang mudmir atau hadaf ini. Jadi dalam kurungan itu mereka bawa yang janganlah. Sekali lagi, kenapa? Yang an ini dengan pada permulaan ayat ini apa? Ya, permulaan ayat ini wala tu'minu. Yang wala itu. Tengok yang permulaan ayat ini yang wala tu'minu itu. Awal ayat itu. Jadi awal ayat yang la itu ada di sini. Okay, kerana itulah dalam terjemahan ini macam mana? Sama. Sama lah, sesungguhnya petunjuk dan kurungan yang sebenarnya ialah petunjuk Allah. Waktu dalam kurungan lagi mereka berkata pula mereka berkata pula. Siapa yang ahlul kitab tadi itu? Okay, mereka berkata apa pula? Yang sekali lagi, janganlah kamu percaya. Janganlah. Tapi di sini janganlah di mana? Dia di sini janganlah tak ada kan yang dalam di sini. Tak ada. Jadi yang tak ada itu mudmir atau hadaf ini ada di sini. Oh, okey. Okay. Itulah sebabnya terjemahannya kadang-kadang lain daripada teks yang asal ini, yakni Al-Quran yang matan di sini. Okay. Seolah-olahnya apa ini? Saya macam kita bagi tazkirah atau ceramah atau macam kita sembang dengan seorang. Ya, tiba-tiba kita bagi peringatan kepada orang di sini, kemudian kita sambung balik yang perbualan tadi itu. Di sini juga wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, yang orang ahlul kitab berkata janganlah kamu mengikut ini Rasulullah Allah Subhanahu qul innal huda hudallah, dan kita sambung balik. Okey, yang la ini dalam kurungan janganlah itu datang daripada mudmirah ini. Ada satu lagi di sini, jom kita sambung lagi. Bahawa lebih apa? Boleh kita sambung ini? Siapa saya? Ya, ya tadi. Okey, itu kurungan mereka berkata pula janganlah kamu percaya, tutup kurungan, bahawa seseorang akan diberi seperti apa yang telah diberikan kepada kamu, dalam kurungan ilmu dan kelebihan seperti kitab dan pangkat kenabian. Atau mereka akan dapat mengalahkan hujah kamu di sisi Tuhan kamu, kurungan pada hari kiamat kelak. Ya, jadi yang al ini au yuhajjukum kan di sini. Au di sini ya. Au yuhajjukum ini ada di sini. Atau yang an ini. Okey. Sebab ada dua bahagian di sini. Bahagian pertama bermula dengan apa yang diberi kepada kamu, kitab atau kenabian itu.
sampai di sini, atau sekali lagi ada di sini. Yang mereka akan membantah atau berhujjah. Ayyukta yuhajjukum. Sebenarnya asalnya ini yuhajjunakum. Ada nun di sini kan? Tapi disebabkan yang ada nun dan an ada di sini, jadi yang nun di sini tak ada lagi. Yuhajjukum. Yuhajjukum maksudnya hajj saja ya, berhujjah kan? Membantah di sisi Rabbikum. Tuhan kamu. Ya, qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum ila. Dan untuk kelas ini kalau kita faham sedikit alhamdulillah cukup kita. Kenapa dalam kurungan ada janganlah itu disebabkan di sini ada mukmirah atau hadf. Apa itu? Yang sebab bahagian ini ada hubungan dengan yang awal ayat itu. Jadi di sini kita akan bawa yang hadf mukmirah la di sini. Jangan sekali. Boleh difahami sedikit? Sedikit boleh. Alhamdulillah. Kali dah kali. Sedikit jadilah begitu insyaallah. Qul innal fadla untuk kelas ini juga kalau inna akan jadi fadl kan? Biyadillah. Apa maksudnya biyadillah? Kalau direct translation maksudnya tangan Allah kan? Ini tangan Allah. Ini dalam bab apa? Ayatul mutasyabihat. Ingat, muhkam dengan mutasyabihat. Ingat, yu'tihi man yasha' wallahu wasi'un 'alim. Ya, jangan. Mungkin kita pada ini nak biyadillah itu. Kita ambil balik. Boleh? Okey, bismillah. Yang biyadillah ini dalam bab ayatul muhkamat, muhkam al-muhkamat atau ayatul muhkamat, muhkamat dengan mutasyabihat. Di mana ini muhkamat dengan mutasyabihat? Surah Ali Imran kan? Ayat, buka surat pertama, surat Ali Imran 6 atau 7, 5, 6, 7 saya tak ingat sekarang. Surat Ali Imran ayat 7. Okay, bismillah. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat. Ada di sana hunna ummul kitab. Ummul kitab apa maksudnya? Betul, ummul kitab Fatihah, tapi di sini maksudnya apa? Ummul kitab. Ibu buku, tapi tak boleh itu direct translation. Jadi ummul kitab apa maksudnya? Al-Fatihah. Betul, ummul kitab Al-Fatihah, tapi di sini terjemahannya di sini. Ummul kitab. Ummul kitab. Maksudnya ibu. Tapi di sini maksudnya macam isi, kandungan, pokok. Kan kita kata macam asal usul.
yang akhirnya ibu. Jadi yang muhkamat ini ummul kitab. Mutasyabihat yang kita sambung lagi, wa ukhara mutasyabihat, dan ada mutasyabih. Mutasyabihat apa maksudnya? Jelas. Mutasyabihat ini daripada jom kita belajar. Mengandungi beberapa pengertian. Mutasyabihat daripada syabahat. Syabah. Syabah apa maksudnya? Ya, satu maksudnya syubhat. Kan syubhat. Syubhat apa maksudnya? Bersama-sama buat. Jangan. Jadi jangan kita buat ini nanti ada syubhat lagi. Apa maksudnya itu? Ada sesuatu yang akan membawa keraguan. Jadi syubuh ini syubuh. Kalau kita tulis dengan syubuh maksudnya ragu atau syubhat. Okay? Syubuh. Ini sebenarnya syubhat. Syubhat itu. Kalau ejaannya akan jadi syibih. Syibih jumlah. Aha. Syibih maksudnya Keraguan. ini yang keraguan. Syibih itu syu. Ini syi. Ayat itu syibih. Ya, syibih ini sama. Similar. Syibih jumlah. Jumlah syibih, jumlah yang sama. Kalau syubuhnya itu sama. Ya, baris saja. Syibih. Ini syubh. Ini syubhat. Ragu. Ini syibih sama atau similar. Kalau ejaannya akan jadi syabah, tetapi kita akan syabah ini tidak boleh sebab dalam lughah ini, dalam bahasa tak boleh. Syabah ini akan jadi syabah. Ya. Syabah ini maksudnya sama-sama. Sama-sama. Yang kisah tu Baqarah kan, Musa alaihissalam قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. تشابه علينا. Bagi tahulah yang apa tentang Baqarah itu, sebab Baqarah itu sudah menjadi sama-sama bagi kita. Tashabah alaina wa inna insyaallahu lamuhtadun. Kan ayat yang tiga kali mereka bertanya. Jamil. Jadi syubha atau syibih atau syabah. Ayatul mutasyabihat khususnya daripada syabah. Syabah. Ya, sama-sama. Okey. Sebenarnya asalnya samar-samar apa maksudnya? Dalam bahasa Melayu. Tak jelas. Tak jelas. Mungkin kita ada ragu. Mungkin ada sesuatu yang similar. Jadi akhirnya orang Melayu kata samar-samar. Kan? Mungkin ada keraguan, mungkin ada kesamaan itu very similar, sama-sama. Akhirnya sama-sama. Jadi mutasyabihat ini ayat-ayatnya yang susah difahami. Okey. Salah satunya susah difahami. Salah satunya ayat-ayat yang adanya majaz atau kinayah. Majaz apa maksudnya? Dengan kinayah. Magic. Majaz itu magic. Majaz dengan kinayah. Perumpamaan. Salah Ustaz tu. Perumpamaan. Perumpamaan.
Tak you tukar. Perempuan Nisa. Ya betul betul. Naam. Majaz kinayah susah difahami. Ayat majazi. Perlu takwil. Jadi kalau kita sambung ayat ini, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلَهُ. Iya, sudah baca tadi. Ta'wil. Ta'wil apa maksudnya? Memutarkan maksudnya. Change the meaning. Ta'wil. Penjelasan. Takwil. Penjelasan. Kan kalau ada seorang mimpi, kita ada tafsir mimpi atau takwil mimpi. Takwil, tafsir tak boleh. Takwilur ru'ya itu dipanggil takwilur ru'ya, takwilul manam. Tafsir tak boleh. Kenapa? Sebab mimpi boleh, mungkin orang ini faham lain, mungkin orang ini faham lain. Kan kisah Yusuf alaihissalam juga, Nabi Yusuf alaihissalam dia takwilur ru'ya, takwil. Okay. Takwil ada dua maksud. Maksud pertamanya seperti tafsir. Maksud keduanya apa yang dikatakan seperti yang perumpamaan ini sebenarnya bukan itu dimaksudkan, ada maksud lain. Tadi saya terserempak dengan seorang, dia seperti apa? Dia seperti kucing. Ya. Sebab dia menjerit-jerit. Jadi adakah dia seorang haiwan binatang? Tidak. Dulu saya ada seorang kawan, dia macam seorang ayam dia macam. Mudah takut dia. Dalam bahasa memang ada, tapi kita tak maksudkan itu. Astagfirullah. Jadi ayatul muhkamat ini sangat penting. Ayatul muhkamat maksudnya apa? Yang semua perkara seperti ibadat, halal haram, fardu wajib, semua ini yang sudah dijelaskan dalam Al-Quran atau hadis Rasulullah SAW. Jadi wa aqimus salah, mendirikan solat maksudnya salat fardu itu. Tidak boleh terjemahan atau tafsiran takwil lagi. Tidak perlu. Kalau ada sumu, as-sawm itu maksudnya syahrul Ramadan. Puasa syahrul Ramadan. Tiada syahrul Sya'ban, syahrul Jamadiyal Awal, itu tak ada. Sudah jelas ini. Kalau ada haram di sini sudah la tashrabul khamr, janganlah minum arak itu. Jadi al-khamr di sini walaupun dalam bahasa maksudnya khamr ini. Kalau kita cover tutup khimar ini, itu maksudnya khamr. Tapi dalam Al-Quran ini maksudnya khamr apa? Minum arak ini. Jadi tidak boleh tafsir atau takwil lagi. Semua ibadat halal haram ibadat dan sebagainya. Okey. Kalau di sini, inilah kita ada beberapa bukan masalah, tapi ini yang dalam Al-Quran ini seperti sebab ini dalam bahasa Arab seperti semua bahasa Melayu. Lebih-lebih lagi bahasa Arab ada yang saja, puisi, kan macam balaghah banyak. Jadi penggunaan majaz, kinayah, isti'arah dan banyak lagi itu. Perumpamaan ada banyak di sana. Ini salah satunya. Ayat Al-Kursi. Ini kita boleh bagi contoh ini. Ayat Al-Kursi kan kita baca sana. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayat Al-Kursi maksudnya ayat kerusi. Ya, kalau direct translation ayat Al-Kursi. Juga kita tulis Ayatul Kursi. Ayatul Kursi.
Kerusi betul. Kerusi. Kursi. Kerusi. Kalau kerusi apa macam mana kita tulis? Google Kursi. Translate, Google Terjemahan akan tulis kursi. Kerusi. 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 Sama juga. Kerusi. Jadi ayatul kursi ini kerusi macam mana? Daripada kayu atau kerusi 4 ke macam besar ke warnanya? Tak. Jadi kita tak tanya ini kan? Ini ayat kita baca tapi kita tidak bertanya itu. Biyadillah contoh. Tangan. Jadi ada di sini ulama kita ini dipanggil khalaf, salaf, mutaqaddimin, muasirin. Ulama yang generasi pertama, kedua, ketiga, okey. Mereka mengikut perkataan Imam Malik. Bahasa Malik ya. Imam Malik radhiyallahu anhu yang katanya seperti istiwa arsh dan sebagainya. Katanya apa? Contohnya biyadillah. Okey. Perkataan ini, tangan itu dalam kamus kita ada. Maksudnya dalam kamus kita yad maksudnya tangan. Tapi persoalan dalam yad ini, tangan ini la yadus. Jangan kita bertanya bagaimanakah keadaannya, macam mana, saiznya berapa, warnanya yang tadi itu tak ada. Dalam bahasa memang ada, kita faham tapi kita biarkan itu. Jangan kita masuk. Jadi khususnya generasi pertama, kedua dan ketiga juga. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in. Ini mereka tidak bertanya apa-apa. Ulama atau generasi yang seterusnya, okey. Ini sebenarnya ada beberapa asbab. Asbab pertamanya bahasa yang digunakan pada zaman Rasulullah SAW, para sahabat, tabi'in, tabi'in dan sebagainya. Yang mungkin generasi keempat juga, bahasa masih murni, masih sangat suci, asli dan tak ada banyak dan mixing, tak ada. Tapi sekarang Islam Masya Allah sudah kembang. Di negara-negara lain budaya atau bahasa-bahasa lain sudah masuk. Jadi Muslimin mereka pergi ke tempat lain, dia balik dengan bahasa yang baru atau bahasa mereka tidak menggunakan lagi. Sudah jadi macam asing ya. Memang ada di sana tapi mereka tak guna lagi. Ini salah satu sebabnya. Yang keduanya, Muslimin kita tidak belajar sebetul-betulnya, okay, Al-Quran atau hadis. Jadi kita selalunya bertanya dan mau belajar lagi. Ulama masa itu mereka tanya apa? Jadi disebabkan ayat ini dengan mereka bukan kefahaman sendiri, tak ada, atau pandangan sendiri. Disebabkan ayat 7 dalam surat Ali Imran ada perkataan ta'wil. Jadi mereka kata apa? Bolehkah? Yani insya-Allah la'alla mereka kata harapnya, bolehkah kita bagi ta'wil maksud kepada yad itu, kerusi itu dan sebagainya. Jadi ulama di sini tapi mereka bagi had, sudah menghadkan itu. Dengan apa? Yang kalau kita bagi maksud, contoh maksud lain selain daripada tangan itu di bawah Al-Quran dan hadis mestilah. Tak boleh bawa yang maksud atau pengertian lain. Jadi yang ulama yang kedua ini mereka bawa maksud apa? Yadullah ini maksudnya seperti quwwatullah, kekuatan, kuasa Allah. Dalam Al-Quran ini ada mana? Contohnya wakhfid janahaka. Wakhfid janahaka minadh dhulli. Kan ayat-ayat contohnya Luqmanul Hakim dan ayat-ayat berkenaan wala taqul lahuma uff. Ingat ayat-ayat ini, janganlah kamu berkata uff kepada ibu bapa. Jadi wakhfid janahaka. Janah apa maksudnya? Sayap. Kalau direct translation maksudnya macam luaskan sayapmu kepada mereka.
Jadi apa maksudnya ini? Yani rahmatilah mereka. Salah satu maksudnya. Jadi ayatul mutasyabihat wallahu a'lam biyadillah ini ada setengah ulama masih mereka mengikut seperti Imam Malik radhiyallahu anhu ini, mereka kata biyadillah, jadi mereka tulis tangan Allah tapi jangan bertanya. Di sini ada kata apa? Mungkin boleh dikatakan di sini kuasa Allah wallahu a'lam. Tapi yang penting di sini sebelum kita akhirkan yang penting di sini janganlah kita seperti Imam Malik. Mungkin kita akan kata di sini kuasa Allah dan cukup. Okey. Atau tangan Allah tidak bincang lagi. Sudah cukup. Sebab kalau kita akan ikut Imam Malik itu dan kita akan tulis tangan, jangan bertanya lagi. Sebab bagaimanakah keadaan, nanti kita akan berfikir itu. Ini salah satu masalah kita akan jadi jismaniyun. Jisim. Ya, ini astaghfirullah salah satu firqah dhallah sesat yani orang-orang astaghfirullah jismaniyun. Apa jisim? Yani mereka jisim apa maksudnya? Jisim. Mental substance. Ya, substance, material. Kita bagi jari tangan Allah, tangan macam mana? Berapa astaghfirullah, berapa jari? Ya, dia astaghfirullah. Jadi ada banyak soalan. Kalau ada banyak soalan itu, kita akan bagi jisim di sana. Jisim. Jisim. Jadi ini akan astaghfirullah akan jadi benda. Benda apa maksudnya? Barang apa maksudnya? The subject material, something material. Jadi kita akan tanya banyaknya, size-nya macam mana, kan? Astaghfirullah, kilo macam mana? Berat. Size, tempat, dan sebagainya. Astaghfirullah. Hal keadaan macam mana? Ustaz, majaz and kinayah same No, meaning? not same. No. Ada satu lagi, itu dipanggil isti'arah. Isti'arah. Saya bagi yang perumpamaan sahaja. Sebenarnya itu semua lain. Lain. Oh, okay. Kalau majaz lebih kepada metaphorical. Oh, okay. Ya, kalau kinayah lebih kepada algoritma. Algorithm. Isti'arah ini lebih kepada perumpamaan. Okay. Majaz is perumpamaan. Ya tak, yang tiga ini semuanya lebih kurang perumpamaan ini. Tapi kalau bahasa Inggeris itu lebih yang tadi saya kata apa? Ya? Kinayah is algorithm. Ya, algorithm. Kalau tak silap, yang majaz ini metaphorical. Wallahu a'lam. Jom sebelum kita ini. Istihara. Isti'arah. Tu baris ustaz atas roh bukan taklif. Sorry. Tu isti'arah. Okey. Isti'arah. Baris. Isti'arah. Isti'arah. Baris tu atas roh bukan atas alif. Okey. Sorry. Okay. Siap ambil. Gambar. Okey. Jadi contohnya mungkin sebelum kita akhir ini Surah Al-Baqarah ayat Al-Kursi ayat berapa itu? Bismillah. 255. Alam tara ilal ladina Ayatul Kursi 255.
Muka surat 42. Ya, ayat 25. Macam mana mereka terjemahkan? Coba. Allah tiada Tuhan, yakni yang berhak disembah melainkan Dia yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya mentadbirkan, yakni sekalian makhluknya, yang tidak mengantuk usahakan tidur, yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat, yakni pertolongan di sisinya, melainkan dengan izinnya, yang mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka, sedang mereka tidak mengetahui sesuatu pun dari, yakni kandungan ilmu Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki, yakni memberitahu kepadanya. Luasnya kursi Allah, yakni ilmunya dan kekuasaannya. Tengok ya. Kalau yang biru ini, kursinya meliputi langit dan bumi. mereka tak bagi maksud lain. Atau Luasnya kursi Allah, ilmunya dan kekuasaannya. di sini sama juga. Kita tengok yang sini pula. Jadi kadang-kadang terjemahan Al-Quran mereka ikut seperti saya tadi sebut Imam Malik itu, mereka ikut dulu. Okey, yang kursi Allah, kursi. Jadi kursinya ini directly kita ada di sini. Dalam kurungan mereka tambahkan yang itu sebab ada beberapa riwayat daripada para sahabat apa maksud kursi di sana. Ilmu dan kuasa. This ilmu one, dan kuasa. dia kursi dia maksudkan tu. Dia pecah ada 3. Saya nak ni. Kursi. Sama. Luasnya kursi Allah atau ilmu dan kekuasaannya. Jimmy. Jadi yang mereka ikut yang kursi itu, lepas tu mereka ikut yang takwil itu. Kedua-duanya makbul, boleh, tapi dengan hadnya. Kalau kita akan tanya keadaan kursi itu, kita akan astagfirullah sesat di sana nanti. Astagfirullah itu bahaya. Seperti yadullah ini. Khair insyaAllah. Ada apa-apa soalan sebelum kita padam? Jadi, jom. Ini sangat penting. Ini sangat penting. Okay, sebelum padam, ini sangat penting. Ayatul mutasyabihat janganlah kita baca terusnya. Janganlah kita akan berfikir menghayalkan terus mutasyabihat. Sebab apa? Kita perlukan ummul kitab dulu. Kalau tak ada foundation, no basic, if there is no fundamental, ummul kitab, so we cannot understand. Kita tak boleh fahamkan yang mutasyabih. Kita boleh faham dengan cara yang sesat itu. Astagfirullah. Kenapa? Kenapa ini? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat yang terakhir apa maksudnya? Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tiada sesuatu yang sebanding dengan Allah SWT. Jadi kalau yadullah di sini tangan Allah, dia si al-khaliq, pencipta. Yang pencipta itu tidak boleh dibandingkan dengan diciptakan itu, yang makhluk itu. Jadi tangan di sini tidak boleh diterjemahkan dengan seperti tangan yang ini. Kita tidak boleh tahu keadaan tangan itu. Kerana itulah kita tidak boleh tahu. Jadi untuk fahamkan mutasyabihat, kita perlukan muhkamat. Jadi ayatul muhkamat di sini kata apa?
Allah laisa kamitslihi syai'un fil ard. Apa maksudnya? Allah tidak sama sekali Tiada sesuatu menyukai yang alam semesta ini misal semisal dengannya. Kalau kita sudah faham yang ayat itu laisa kamitslihi, jadi mutasyabihat akan jadi mudah bagi kita. Ya, ini insyaAllah. Boleh, bismillah. Jom. Sudah ambil gambar tadi? Tadi dah ambil tapi ambil sekali lagi dah takut risau. Okey. Jom kita sedikit 5-10 minit Ramadan. Boleh? Okey, bismillah. Ramadan apa maksudnya? Mungkin ada beberapa perkataan kita. Ini bukan kelas fiqh Ramadan atau fiqh puasa ini. Cuma kita akan fokus kepada bahasa, dari segi bahasa. Ramadan ini sama ada daripada Ramadan atau Ramda seperti ini, atau Ramda atau Ramda. Ramda. Wallahu a'lam. Jadi akhirnya Ramda ini maksudnya apa? Ramda ada beberapa maksud. Salah satu maksudnya cuaca atau waktu panas, sangat panas. Salah satu maksudnya kaki merasa sangat panas disebabkan berjalan di tempat yang panas tanpa kasut atau selipar. Okey, kalau tak ada alas kaki, jadi saya berjalan kaki, dia rasa sangat panas, itu dipanggil ramda ini atau ramda ini. Okey, berjalan. Kita panggil apa ya? Ayam kaki ayam. Kaki ayam. Kaki ayam. Ayam kaki. Jangan nanti makan ayam kaki ayam di kaki ayam di tempat panas. Atau atas tempat panas. Okay, ini khususnya ada musim, contoh musim panas, musim bunga kan, musim sejuk kan. Jadi hujan kan, hujan pun ada beberapa jenisnya. Jadi ada salah satu jenis hujan sebelum atau selepas musim panas itu. Yang hujan itu dipanggil ramd. Okey. Yang jenis hujan itu ramd. Saya rasa ini cukup. Okay. Ini kenapa ini? Sebab orang Arab, okay, mereka menamakan, memberi nama bulan itu kebanyakan disebabkan waktu itu. Jadi nama Ramadan ini memang ada sebelum Islam juga. Bukan yang Ramadan ini dengan Islam kita. Tak. Nama Ramadan ini ada sebelum Islam juga. Jadi orang Arab mereka tengok, sekarang kita ada di mana? Contohnya Rabiul Awal. Rabi' apa maksudnya? Itu tak arba'ah. Kalau satu yang ini quarter. Yang quarter itu Rabi'. Jadi dia sudah sampai, ini Rabiul Awal yang awal. Ustaz, Ada fourth is Rabia. Rabi'. Ini Rabi'. Rabiul Awal. Contohnya syahr Muharram kan, ya Safar. Kalau kita ingat semua, yallah Ramadan, selepas Ramadan Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Kenapa? Haji itu Zulhijjah itu. Dan sebagainya. Yani ada sesuatu yang akan berlaku, jadi mereka bagi nama.
Nama-nama usbu' minggu juga sama kan? Yaumul Ahad, Wahid. Yaumul Itsnin, Isnain. Yaumul Thulatha, Sulasa. Yaumul Arbi'a, Ya. Yaumul Khamis, Khamis. Jumaat. Yaumul Jum'ah, hari yang kita akan Yaumul Sabt, Sabt. Sabt ya, sehari. Jadi, jom, apa ini? Sama. 7. Saum. Saum. Puasa. Saum. Menahan. Saum ini maksudnya, saum maksudnya, menahan diri daripada perkara yang tertentu pada masa yang tertentu dengan syarat-syarat tertentu. Saya minta maaf. Ini sebab dalam fiqh puasa ini maksudnya yang contoh yang kita boleh ingat daripada surah Maryam. Kan Maryam dia Allah Subhanahu wa taala Menahan Fakuli. diri daripada sebelum itu. fakuli Masa washrabi wa qarri 'ayna فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Dia menahan. Jadi saum puasa masa itu pada masa Maryam. Puasa macam mana? Ya. Bukannya makan itu. Dia tidak bercakap, tidak semak. Tak ada. Jadi inni nadartu lirrahmani sauma. Aku puasa lirrahmani. Falan ukallima al-yawma insiya. Hari ini saya tidak akan cakap dengan seseorang. Jadi itulah salah satu ujian atau dugaan sekali lagi untuk Maryam alaihissalam. Jadi masa dia kembali dengan Isa alaihissalam, mereka bertanya sekali lagi kan, ini ibu kamu bukan macam ini, ayah kamu bukan macam ini. Fa'asyarat ilaih. Dia tandakan dia. Jadi mereka bertanya sekali lagi, bagaimana kita akan bercakap dengan seorang tafil? Qala inni abdu. Jadi as-sawm maksudnya menahan diri daripada perkara yang tertentu. Perkara yang tertentu. Okey. Yang tertentu daripada masa tertentu. Dari masa yang tertentu dengan syarat tertentu. Ini semua Dengan tertentu. syarat tertentu. Semua tertentu. Kita akan menahan diri daripada apa? Bila dan apa itu syarat-syarat. Okey, fatara. Fitrah. Jadi, fatara ini dengan zakatul fitr. Kan? Ada zakatul fitr. Itu puasa. Iftar. Kadang-kadang ini dipanggil sadaqatul fitr, kan? Zakat fitrah. Apa maksudnya zakatul fitrah ini? Suci. Menyuci. Zakat suci. Fitr maksudnya, fitr ini ya, fitr yang ini. Fitr asalnya maksudnya memecah. Betul. Okey, maksudnya memecah. Fatara. Fatara memecah, memotong. Maksudnya memecah, memotong dan sebagainya. Fatara zakatul fitr ini yang kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita ikut beberapa mazhab yang katanya fardhu, wajib. Kita akan. Jadi zakatul fitr ini ada masanya juga. Ya, sampai bila? Pagi sebelum solat. Jadi fitr. Jadi kalau iftar apa maksudnya? Futur. Iftar ini maksud pertamanya saya yang berbuka puasa, iftar. Maksud keduanya saya yang membuatkan orang berbuka puasa. Macam saya bagi makanan kepada seorang, dia yang akan berbuka puasa. Itu yang maksud iftar juga. Okey, iftar ini ada satu maksud lagi untuk dalam kelas ini belajar. Atau fatara ini maksudnya
tidak berpuasa. Okey, tidak berpuasa. Contoh Jom, kita tanya ini. Hal anta saim? Na'am sha'im. Hal anta saim? Asum. Kalau perempuan akan jadi hal anti? Hal anti saimah? Kan? Ya. Soalannya. Ini jawapannya kalau dia saim dia kata na'am ana saim. Na'am ana saim. Kalau dia tidak saim, okey, dia kata apa? La, ana aftartu. Okey, aftartu. Atau aftaru. Aftartu ini dalam bahasa maksudnya saya tidak berpuasa. Okey. Breakfast kan sarapan pagi apa itu? Futur. Kan dalam bahasa Inggris juga breakfast ini. Sarapan pagi dalam bahasa Arab futur ini sama juga daripada iftar atau futur ini. Jadi kalau orang sebut aftar atau aftaru maksudnya saya tidak berpuasa. Ini juga saya nak bagi contoh. Sebenarnya kalau kita saya tanya ini kan hal anta saim, orang akan berjawab apa? La, ana lastu saim. Saya tidak saim. Tapi kalau seorang dia masya-Allah berpuasa, contohnya hari Isnin, hari Khamis, selalunya yang berbeda dalam semuanya. Kalau dia akan berpuasa setiap hari, hari itu kalau dia tidak berpuasa, Orang yang sudah biasa puasa. ya orang yang sudah biasa puasa, kalau dia tidak puasa dia akan seperti itu. Sebab saya ada kawan-kawan Arab, kadang-kadang saya tanya mereka, ada anta saim? Dia kata, la, ana lastu saim. Tapi ada seorang kawan saya, Masya Allah, dia doktor dari Libya, Masya Allah dia selalu saim. Kalau saya tanya dia kata, aftar. Jadi memang orang biasa puasa ke tak? Iya. Jadi, imsak apa maksudnya? Imsak. Menahan. Menahan. Imsak ini daripada masaka. Masaka. Menahan. Tahan. Masaka maksudnya ini. Oh, pegang. Okey. Masaka. Pegang. Pegang. Jadi maksudnya apa? Pegang diri. Yani menahan diri. Menahan lah. Oh, saya baru ingat. Ini. Ramd ini dia ada satu maksud lagi. Saya dengan pegang ini saya ingat pedang. Pedang apa kan? Ini apa ini? Sword. Sword ini. Okey. Yang pedang ini apa maksudnya? Dulu orang kan tak ada mesin, tak ada apa. Jadi mereka bawa dua batu yang tajam, okey, untuk menipiskan Mengasah pedang. pisau. Asah pedang. Tapi caranya ini di antara dua batu. Yani ada dua batu di sini, dia akan bawa, lepas tu dia bawa itu. Itu dipanggil ramd ini. Ya, itu juga ada maksudnya ram. Allah a'lam. Jadi saya. Okey, saum, iftar, imsak. Ada lagi? Bulan Ramadan? Tarawih. Tarawih. Nah, tarawih ini daripada tarawih daripada rehat. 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 Rehat ini sama bahasa Melayu. Rehat. Yani maksudnya apa? Ibadat yang Santai. santai membuatkan kita rehat.
Jadi menariknya Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, dia cerita tentang tarawih yang pertama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat tarawih itu dengan jemaah. Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu dia kata apa? Tarawih yang masa itu, yang sebenarnya dalam hadis Rasulullah SAW, tarawih sebutannya ini qiyamul lail. Okay, itu yang banyaknya itu qiyamul lail atau bangun ibadah dan sebagainya. Jadi katanya tarawih masa itu sampai waktu fajar. Solat sangat perlahan, rukuk dan sujud sangat lama. Bukan yang cepat-cepat dia. Jadi tarawih ini 8 rakaat, 10. Kalau bahasa Malikiyah contohnya, mereka tanya 36 rakaat. Semuanya makbul, mustahab semuanya. Tarawih, waktu tarawih bermula daripada solat Isya, selepas solat Isya sampai subuh boleh, sampai solatul fajr ya. Tarawih ini boleh. Tak perlu kita akan apa ini kan qiyamul lail kan, maksudnya tarawih. Jadi jangan lupa orang yang mulakan tarawih dalam masjid selepas Rasulullah SAW siapa dia? Umar radhiyallahu anhu. Okay. Rasulullah SAW solat berapa kali? 2 atau 3 kali dengan jemaah. Kemudian semuanya sendiri. Jadi masa Abu Bakar radhiyallahu anhu khalifah pertama tiada jemaah, masih sama sendirian. Masa zaman Umar radhiyallahu anhu khalifah kedua, dia yang suruh dengan siapa? Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Dan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu menjadi imam pertama tarawih jemaah. Saya rasa ada lagi istilah Ramadan. Kadang imsak pegang, but then the tersirat Tersirat? pegang, imsak means pegang. Ya, yang dalam bahasa maksudnya pegang. Bukan tahan ke? Kan dia kan waktu imsak dia dah Jadi kena tahan kan? pegang maksudnya apa? Itulah tadi yang seperti majaz itu, macam indirect. Yani pegang apa? Pegang diri saya. Menahan diri lah. Jadi- Menahan diri. Jadi dalam bahasa kita tak gunakan pegang diri, kita kata Menahan diri. saya Waktu coba imsak. pegang diri saya. Menahan. Jadi menahan diri daripada beberapa makanan, minuman dan sebagainya. Stop. Bazar Ramadan. Oh Ramadan. Al-Lail. Eid. Sup Ramadan. Kalau bahasa apa orang Melayu moreh kan? Moreh. Eid apa maksudnya? Hari Raya. Betul hari raya. Tapi bahasa kerajaan. tak, Eid daripada awada. Oh, awet. Okay, awada. Awada maksudnya kembali, pulang. Oh, Okay, pulang atau balik atau kembali. Dia. Contoh, saya bagi contoh. Okey. Kalau saya akan balik ke Turki, okey, saya akan sebut arji'u. Kembali. Okey. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau saya akan pulang balik ke Malaysia, saya akan sebut ini. A'udu ila Malaysia. A'udu atau udtu. A'udu ila Malaysia. Macam tadi kan arji'u ila Turki, sebab itu tempat asal saya. Itu rujuk. Itulah kita tempat asal kita di syurga nanti di sana insya-Allah. Amin. Kita rujuk di sana. Kembali. Jadi tempat asal saya bukan di Malaysia di sini. Kalau saya akan pulang balik, datang balik semula ke Malaysia sekali lagi, jadi saya akan sebut A'udu.
Ya. Alif ain A'udu. Tulis juga Ustaz? A'udu. Jadi okey. A'udu. Okey, a'udu. Jadi Eid maksudnya yang sesuatu yang awada ini. Dia berputar. Ini fi'il mudhari' lah kan? Ya, fi'il mudhari'. Dia bukan past. Jadi macam ini awada. Oh, ini. Itu aku. A'udu circle. Ya, macam circle. Circle. Oh, okey. Jadi yang awada ini circle. A'udu maksudnya saya pulang. Oh, Kembali. Kembali pulang. Jadi Eid ini setiap tahun dia datang balik. Pulang. Maknanya perkataan asal dia ain waw dal. Ya, ain waw dal. Ya. Ya, saya rasa cukup ini. Ada lagi ke? Ain is Fatimah tanya Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadr. Mana? Lailatul Qadr. Kalau kita ikut mazhab Syafi'iyah, kata-kata ulama mazhab Syafi'iyah katanya carilah mazhab Lailatul Qadr daripada hari pertama. Mereka ikut riwayat-riwayat sebenarnya dan khususnya malam-malam yang ada ganjil. Bukan dua, tapi 1, 3, 5, 7, 9. Wallahu a'lam. Zakat. Sikit. Oh, yang akhirnya. Lagi. Saya salah. Al-'ardah. Bumi. Al-ardah. Ini kita tapi sudah al-'ardah. Mana makna al-ardah? Al-'ardah. Al-ardah. Al-'ardah ini saya bagi sebab ini satu istilah yang digunakan untuk Ramadan ini. Al-'ardah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Jibril alaihi salam. Okey. Saya pilih yang ini. Al-'ardah mungkin saya tulis macam ini Al-Quran. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam bersama Jibril alaihi salam. Okey. Al-'ardah ini atau 'ard ini setiap tahun Jibril alaihi salam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca kepada Jibril alaihi salam. Okey, ini dipanggil al-'ard. Kalau saya akan membentangkan sesuatu, itu dipanggil 'ard. Presentation itu dipanggil 'ard. Al-'ard ini al-'ard maksudnya presentation. Okay. Kalau kita ada contohnya slide, saya akan buat I will present my slides. Itu dipanggil 'ard. Jadi al-'ardatul akhirah yang akhir itu berlaku masa sebelum wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril alaihi salam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 kali. Okey. Pada tahun akhir itu sebelum wafat Rasulullah SAW, Jibril AS 2 kali datang. 2 kali. Jibril AS membaca, Rasulullah SAW mendengar. Rasulullah SAW membaca, Jibril AS mendengar. Okey, ini insyaAllah nanti
selepas Ramadan insyaAllah kita akan fokus yang Al-Arda ini. InsyaAllah. Boleh ya? Biiznillah ta'ala insyaAllah. Dia bukan talak. Itu muqabalah, bukan talaqi. Ini dipanggil muqabalah. Berhadapan, Ada saling. seorang saling Saling. bacaan itu. Kalau contohnya yang kadang-kadang ada masjid juga. Kadang-kadang mereka bagi nama talaqi, tapi yang asalnya muqabalah itu. Talaqi pun boleh. Yang istilah ini di sini al-arda. Jibril alaihissalam bersama Rasulullah SAW. Tapi yang jangan lupa yang al-arda al-akhirah ini, yang akhir sekali itu Jibril alaihissalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Ya. Jadi bagi saya, kalau saya tafsirkan para sahabat, para tabi'in dan sebagainya, saya boleh, wallahu a'lam, kita boleh bagi satu gelaran yang one of the luckiest person in the world. Ya. Dia dapat tengok si Jibril. Dia tak boleh tengok, tapi dia bersama. dia boleh rasa kehadiran Jibril alaihissalam. Jadi yang dalam majlis, satu majlis yang sama, Zaid bin Thabit ada di sini, Rasulullah SAW, Jibril alaihissalam. Wah, itu Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Bukan Zaid bin Harisah. Tak. Zaid bin Thabit. Aduh. Bukan Jibril berupa human. Jibril dia datang berupa manusia. Itu Dihya radhiyallahu anhu. Nanti insyaAllah nanti. Wallahu a'lamu bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nastaghfirullah min jami'idh dhunubi wal khataaya wa natubu ilayh. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya